Binti Muhammad. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Pertamanya berkait dengan pindaan orang undang-undang bantuan guaman pindaan 2017, saya ingin menyentuh tentang pertamanya ialah khidmat bantuan guaman yang yang terlibat di dalam akta ini antaranya adalah dalam kes-kes jenayah. Dan namun bantuan guaman bagi kes jenayah ini ianya terhad kepada prosiding jenayah yang di dalamnya tertuduh mengaku salah kepada pertuduhan dan ingin membuat rayuan untuk meringankan hukuman berkenaan dengannya. Dan selepas itu berasaskan kepentingan keadilan melalui Seksyen 10.2A, Menteri boleh memberi kuasa kepada Ketua Pengarah untuk memberi bantuan guaman berhubung mana-mana prosiding jenayah. Maknanya ada exception kepada general rule yang telah disediakan. Dan saya berpandangan keadilan adalah hak semua lapisan masyarakat tanpa mengira kaya atau miskin, tua atau muda. Dan saya yakin akta ini diwujudkan bagi membantu golongan yang tidak berkemampuan untuk mendapatkan bantuan guaman. Namun pandangan saya menghadkan bantuan guaman hanya kepada pengakuan salah dan tertuduh ingin membuat rayuan untuk meringankan hukuman dengan pengecualian tertakluk kepada pemberian kuasa oleh menteri kepada ketua pengarah banyak membantutkan akses keadilan oleh masyarakat bagi yang kurang berkemampuan. Sehubungan itu, saya mohon tahu SOP bagi Seksyen 20 dalam kurungan 2A tadi, Akta Ibu, bagi membolehkan tertuduh yang layak mendapatkan khidmat bantuan guaman dalam kes jenayah selain daripada pengakuan salah. Berapa lama masa yang diambil bagi mendapatkan kelulusan dan berapa banyak kes yang telah diluluskan bagi dikendalikan dalam kes-kes berkenaan bagi tahun 2015 dan 2016. Dan juga bagi kes-kes selain pengakuan salah dalam kes jenayah, adakah ianya dikendalikan oleh pihak peguam daripada Jabatan Bantuan Guaman atau ia dikendalikan oleh pihak panel peguam yang dilantik? Seterusnya berkait dengan fee pendaftaran. Melalui Seksyen baru 2B dalam kurungan 2, fee pendaftaran yang dibayar yang bakal ditentukan oleh menteri hendaklah dibelanjakan bagi maksud mentadbir khidmat bantuan guaman. Saya mohon penjelasan, mentadbir khidmat bantuan guaman, adakah ia termasuk mewujudkan suatu tabung amanah ataupun tabung kebajikan yang akan digunakan bagi membayar fee guaman ataupun fee pendaftaran yang berkaitan yang perlu dibayar bagi pihak-pihak yang ataupun pemohon yang betul-betul tidak mampu daripada sudut kewangan walaupun untuk membayar fee-fee pendaftaran. Adakah yang dimaksudkan mentadbir khidmat bantuan guaman ini termasuk dalam perwujudan tabung-tabung tersebut? Sekiranya tidak termasuk, saya mencadangkan diwujudkan suatu tabung amanah ataupun tabung kebajikan bagi pemohon-pemohon yang betul-betul tidak mampu daripada sudut ekonomi. Seterusnya, kelayakan memohon bantuan guaman. Melalui pindaan Seksyen 15 dan 16, ianya telah menggantikan syarat asal kelayakan permohonan, iaitu kalau sebelum ini RM25,000 setahun pendapatan kepada ujian kemampuan sebagaimana ditetapkan oleh menteri. Dan saya yakin antara ujian-ujian kemampuan yang akan digunakan oleh menteri adalah dengan mendapatkan maklumat-maklumat pendapatan, maklumat pekerjaan daripada kementerian-kementerian dan juga jabatan-jabatan. Namun demikian, saya menyarankan di sini agar maklumat-maklumat berkenaan dengan kewangan, pendapatan, pekerjaan juga diambil daripada pihak kerajaan negeri. Kerana terutamanya lantikan-lantikan di pihak kerajaan negeri seperti para penghulu, penggawa dan juga imam yang mereka ini sememangnya rapat dengan anak-anak mukim masing-masing dan pastinya mengetahui kedudukan kewangan, kedudukan keluarga dan kemampuan mereka sama ada mereka layak atau tidak untuk
mendapatkan bantuan bantuan guaman secara percuma. Seterusnya, berkait dengan khidmat bantuan guaman kepada bukan warga negara, saya mohon untuk mendapatkan penjelasan ataupun figure-figure setelah sekian lama akta bantuan ini berjalan, berapa banyakkah bantuan guaman yang telah diberikan kepada bukan warga negara dan berapa banyakkah kos yang telah terlibat. Kerana saya juga yakin sebenarnya keadilan ini, keadilan sebenarnya bukan setakat untuk warga negara tetapi malah semua orang. Jadi saya mohon bilangan kes yang terlibat sebelum ini dan juga bilangan kos yang terlibat. Seterusnya, saya rasa isu ini pun telah dibangkitkan oleh YB Ramli berkait dengan penyelarasan ataupun kerjasama dengan agensi-agensi lain yang turut memberi bantuan guaman. Yang paling ketara iaitu Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK yang dikendalikan di bawah Majlis Peguam Malaysia dan juga Majlis Peguam di negeri-negeri. Adakah wujud suatu penyelarasan ataupun suatu kerjasama kes-kes yang akan dikendalikan oleh JBG di bawah akta ini dan juga kes-kes yang akan dikendalikan oleh pihak JBGK ini? Saya rasa perlu ada penyelarasan ini supaya kes-kes yang menerima bantuan guaman ini dapat diselaraskan. Yang seterusnya, berkait dengan kemampuan tenaga sumber manusia JBG bagi menangani beban kes. Saya yakin bebanan kes semakin hari semakin meningkat dan saya juga yakin bebanan kerja di pihak JBG juga semakin meningkat. Saya ingin tahu rasio bilangan kes dan juga bilangan peguam yang mengendalikan kes. Adakah kemungkinan perlu kepada pertambahan sumber tenaga manusia di pihak JBG bagi memastikan masyarakat rakyat kita yang tidak mampu akses kepada guaman berbayar, guaman yang kita menyediakan tenaga khidmat guaman yang terbaik juga walaupun ianya secara percuma ataupun dengan bayaran yang minima. Setakat itu saja perbahasan saya. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat.